Nama saya Fitri, ini kawan saya Nama saya Iludin, dia kawan saya Nama saya Hazim, kami bersama-sama Baiklah, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Pada hari ini kami akan uh, menghasilkan ataupun melaksanakan tugasan si taksis iaitu mencari kesalahan dalam pembinaan ayat melalui video kanak-kanak. Assalamualaikum, salam. Eh, kau tengah buat apa ni? yang main video. Ui. Seronok juga ah aku tengok. Ya. Eh tapi ada ada lagi satu benda yang seronok. Aku Baku daripada rumah datang sini nak tunjuk dekat kau satu cerita ni, cerita kacang tau. Ui, apa tu? kau tengok dulu. Cuba. Aku dah letak dalam beg. Okey, aku dah tu. Eh, hey, Fitri! Wah, jom kita cerita apa ni? Kami nak cerita kacang. Uh, menarik, menarik. Ini cerita kacang kanak-kanak kan? Uh. Ha. Mm. Seronok cerita ni. Dulu lalu dia mainkan kami video <laughs> mm. Dulu bau kenangan dulu. Ha. Uh. Eh, Kamu semua perasan tak? Sebab bila kita belajar subjek Tak Seri dengan Dr. Asri ni Kita nampak banyak kesalahan dalam cerita kacang ni Hmm, betul-betul Walaupun ini merupakan cerita kanak-kanak Tapi kesalahan bahasa ni mungkin dapat mempengaruhi Proses <tuk> perkembangan kanak-kanak tu lah Jadi takut penerimaan bahasa tu jadi salah kan? Eh? Hmm, betul-betul Okay, kalau yang saya perasan lah Hmm uh, Terdapat beberapa klip lah yang mempunyai kesalahan Antaranya Uh, saya dengar tadi uh, Dia cakap Wah, macam sedap je ni Bak sikit moi uh, Bunyi macam biasa Tapi kalau kita analisis Kita dapat beberapa kesalahan uh, Jom kita tengok kesalahan dia apa Wah, macam sedap je ni Bak sikit moi Eh, eh tak boleh. Ni aku punya. Baiklah kawan-kawan, berdasarkan video klip yang kita lihat tadi, terdapat beberapa kesalahan dan juga dapat dikenal pasti penggunaan ayat yang tidak gramatis. Jadi, pertama kita perlu kenal pasti, ayat ini merupakan ayat majmuk yang mempunyai dua klausa. Klausa yang pertama adalah wah, macam sedap je ni. Yang kedua adalah, "Pak sikit, moy?" Dalam ayat yang digunakan ini iaitu pada klausa pertama kita lihat terdapat beberapa unsur yang tidak menepati bahasa baku. Ha, contohnya penggunaan kata macam yang digunakan dalam pertuturan harian tetapi dalam bahasa standard kebiasaannya perkataan yang betul adalah seperti Begitu juga dengan partikel je yang bermaksud sahaja dan perkataan ni yang sepatutnya ialah ini. Oleh itu, bentuk yang lebih gramatis saya tukarkan kepada wah seperti sedap sahaja ini. namun jika ini mengekalkan gaya yang gaya yang lebih santai semasa percakapan, boleh seterusnya kita beralih kepada klausa yang kedua iaitu bak sikit mon dalam klausul ini dapat kita kenal pasti uh, terdapat kesalahannya. Yang pertama perkataan ba, perkataan ba ini uh, biasa hanya digunakan dalam lisan dan perlu ditukar kepada beri. Uh, tetapi sebenarnya ba ini tidak tergolong dalam mana-mana kata kerja dan bahasa kampung lah orang kata. Uh, perkataan sikit pula merupakan bentuk singkatan kepada sedikit. Jadi, jika kita tukar untuk jadikan uh, ayat ini lebih dramatis akan menjadi seperti beri sikit moi. Ah, uh, secara keseluruhannya, ayat ini yang digunakan dalam komunikasi harian menggambarkan gaya pertuturan yang santai tetapi uh, tidak betul mengikut bahasa standard kita supaya penggunaan ayat yang betul dapat dinormalisasikan dalam kehidupan Jadi, jika kita ingin tukar kepada ayat yang lebih uh, gramatis boleh jadi seperti ini Wah, nampak sedapnya ini Berikan saya sedikit, Mon ha, Kata macam sedap je digantikan kepada nampak sedapnya Kemudian kata bak itu digantikan dengan berikan Manakala unsur nama Moi ini boleh dikekalkan kerana ini merupakan panggilan kepada watak tersebut. Oh, dah nampak dah salah tu. Tapi aku pun nampak juga salah. Ada Mana ni, nenek tujuh, lima puluh tiga. Yang kacang parang tu cakap, kau hati-hati sikit pegang tu, Mak. Kalau apa-apa terjadi, siapa yang susah? Ni 14 ni, Mas Nampak macam biasa je kan? Eh, Tak payah, ya, ya. Ah, nenek tu. Tak payah, ya. payah, ya. Tak payah, Tak ya. Ingatlah kereta ini. Pakar ni. Ya. Oh. Itu salah. Salah. Salah tadi. Aku pun nampak macam betul. Nampak macam betul. Tapi salah. Macam mana? Macam tu. Pada minit tiga puluh lima puluh tiga. Oh. Dia kata kau hati-hati sikit. Pegang tu, mak. Kalau apa-apa terjadi. Takutnya susah. Nampak macam betul. Tapi apa yang salah? Salah Eh. Jom kita tengok sana. Eh. Belagak. Berhati-hati sikit dengan sekutu tu, Mat. Kalau apa-apa terjadi nanti, siapa yang susah? Alap. Baiklah, berdasarkan video sebelah yang kita tengok tadi, uh, terdapat beberapa kesalahan ayat ataupun uh, panggil susunan ayat dia lah. Berdasarkan dialog ataupun skrip yang kita tengok dalam video tadi iaitu Kau hati-hati sikit pegang tu, Mat. Kalau apa-apa jadi, siapa yang susah? Okey, kalau kita dengar ayat ni, memang biasa je kita dengar. Macam orang lama-lama cakap lah. Tapi bila kita tengok dari segi tata bahasa, sebenarnya beberapa benda yang tak kena dari segi struktur ayat. Pertama, bahagian kau hati-hati sikit pegang tu mat. Itu, itu sebenarnya tak lengkap. Hati-hati, hati-hati bukan kata kerja. Jadi ayat ini macam tak ada predikat yang betul-betul lengkap. Patutnya ada kata kerja yang sambungkan tindakan itu. Contohnya, kau berhati-hati semasa memegang tu mat. Barulah ayat tu lengkap dan bunyinya betul secara tata bahasa. Kedua, perkataan tu tu bentuk tak baku. Sepatutnya itu dalam percakapan harian memang tak apa memang tak apa tak guna tu tapi kalau dalam tulisan rasmi kita kena guna bentuk penuh contohnya memegang skuter itu mat baiklah ketiga ayat kedua iaitu kalau apa-apa terjadi siapa yang susah pun ada sedikit masalah pada tanda bahas tanda baca ataupun struktur klausa ayat ini sebenarnya ada dua bahagian iaitu klausa syarat dan klausa utama sepatutnya dipisahkan dengan koma jadi ayat betul ialah kalau apa-apa terjadi siapa yang susah ataupun kalau nak jadi lebih jelas masuk masa depan boleh tambah perkataan akan jadi kalau apa-apa terjadi siapa yang akan susah kesimpulannya kesalahan utama ayat ini ialah struktur tak lengkap guna perkataan tak baku dan tanda baca yang tidak betul tapi dalam percakapan biasa ayat ini sebenarnya masih okey sebab Begitulah cara bercakap bila nak tegur kawan dengan nada yang santai. Jadi, video kanak-kanak ini sangat penting dalam segi tata bahasa kerana kanak-kanak akan mempengaruhi dengan apa yang mereka tengok. Jika perkara itu tidak betul, maka kanak-kanak itu akan mengikut perkataan yang tidak betul. Ya, saya ni. Ya, saya ni. Aku nak keluar sekejap. Oh. Ini bawah, ya. Ini bawa saya. Dia lah <laughs> Eh, hey, tengah aku sikat rambut ni Aku teringat cerita semalam lah Ya, yeah, cerita kakak Macam yang kita tengok oh. Aku rasa ada satu lagi kesalahan yeah. Dia guna perkataan make up tak silap Dia tak pasti dia lah Tapi dia jadikan bahasa Melayu Maksudnya dia salah kejaman lah Maksudnya dia guna perkataan bersolek ke Betul Ewah, <laughs> ewah Jeff Ewa. pilih yang awet je Hehehehe <laughs> <laughs> siapa nak ikut kau? Ya. Yeah. Mat, kalau kau nak ikut Jeff, kau kena pakai makeup. Lepas tu jangan lupa pakai skirt. Hai, apa pasal pula? Okey, kawan-kawan semua. Berdasarkan video yang kita lihat tadi, terdapat beberapa kesalahan yang melibatkan penggunaan ayat dalam video tersebut. Okey, pertama sekali, ayat ini kita perlu kenal pasti merupakan ayat majmuk ha, dan terdiri daripada dua klausa bebas. Klausa yang pertama adalah kau kena pakai make up dan yang kedua lepas tu jangan lupa pakai skirt. Kedua-dua klausa ini dihubungkan dengan tanda koma. Okey, sekarang kita akan lihat pada klausa yang pertama iaitu kau kena pakai make up. Jadi dalam ayat ini terdapat kesalahan dan juga pembinaan ayat yang tidak ataupun kurang gramatis pertama perkataan kau ialah kata ganti nama diri kedua yang tidak formal. Dalam bahasa baku perlu diubah kepada engkau atau awak ketiga perkataan make up yang digunakan adalah salah kerana menggunakan kata daripada bahasa Inggeris dalam ayat bahasa Melayu dan kita perlu tukar kepada solekan. Klausan yang kedua pula eee uh, Lepas tu jangan lupa pakai skirt. Kesalahan yang dapat kita kenal pasti adalah lepas tu merupakan uh, penggunaan kata yang tidak formal dan perkataan sepatutnya perlu ditulis ataupun digunakan ialah le selepas itu uh, dua perkataan yang berasing. Ayat yang betul adalah selepas itu jangan lupa memakai skirt. Secara keseluruhannya ayat ini. Uh, kurang gramatis dan mengandungi beberapa kesalahan SK ejaan, penggunaan kata pinjaman, kata ganti nama dan sebagainya. Jadi kita perlu tukar kepada ayat yang betul secara keseluruhannya iaitu engkau perlu memakai solekan. Selepas itu, jangan lupa memakai skirt. Ayat ini bukan sahaja menepati sistem ejaan tetapi sesuai digunakan dalam konteks uh, rasmi dan juga sistem penulikan di negara kita. Kacang! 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 Eh, nasi, nasi, nasi! Nasi, bang, kita lewat nak pergi kelas ni. Hey, bang, hey. bang, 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 hey. bang. Oh, Kau kenapa ni? Ya. Aku mimpi cerita kacang malam ni. Kau mimpi kacang? Ha. Yang kita aku, tengok semalam? Ya. Yeah. Aku mimpi dalam cerita tu ada banyak kesalahan uh, ayat di ni oh. Aku tak boleh lah. Dia terus serang aku punya <laughs> fikiran. Kan. <laughs> Apa kesalahan dia tu ni? Okey, jom lagi kita tengok. Hei, Mat. Sendawa macam meriam buluh. Eh, kawan-kawan. Jom bergerak. Nanti lambat pula sampai ke pantai. Kisah pertama yang saya jumpa dalam cerita kacang adalah ayat yang disebutkan oleh kacang kuda. Iaitu, kawan-kawan, jom gerak. Lambat pula sampai pantai. Kesalahan ini adalah perkataan pula. Kerana pula ini adalah bentuk bahasa yang tidak baku. Ataupun lebih dikenali sebagai bahasa yang kita gunakan untuk bercakap Dalam bahasa Melayu Baku Bentuk yang betul ialah pula Bukannya pula tetapi pula Lepas tu kemudian Dari segi struktur ayat Tiada lah kesalahan tata bahasa yang besar Tapi jika digunakan dalam konteks rasmi Seperti penulisan karangan, laporan serta syarahan dan lain-lain Ayat itu perlu disusun dengan lebih lengkap Contoh cadangan yang ayat betul ataupun ayat dalam bahasa baku ialah Kawan-kawan, jom kita bergerak, nanti lambat pula sampai ke pantai. Hari ini kerana jom gerak itu adalah bentuk ringkas dan santai. Dia hanya sesuai untuk perbualan lisan. Manakala jom kita bergerak, bentuk itu lebih lengkap dan baku, sesuai untuk penulisan rasmi. Wei aku penatlah berbalik kelas. Kau ni asyik main pemainan video yang aku tengok kelas pun main tak pergi Main game lagi. Je. Hmm. Uish Aku baru ingat lah Apa dia? Itu semalam kan macam ni lah Cita, cita kacang kan? Lah. Oh, kacang hijau tu dia main game Oh Lepas tu kacang parang tu marah Kenapa dia marah? Sebab dia kata kacang hijau buat benda tak faedah Kacang hijau tu cakap Uish main game je Mana nak tengok? Oh, kalau aku nak tengok tak kalau buat. boleh Benda tu dapat rasa tapi ada salah ayat tu Ada salah? Ingat. Okay, jom kita tengok. Jom. Lin, nah ambil ni. Ish. Apa dia? Aku tengah sibuk. Hei, kau ni Lin. Asyik main game je. Ha, buatlah benda berfaedah sikit. Hei, main game pun berfaedah juga tau. Hei. Baiklah, uh, kesalahan yang kedua pada video sebelah pula adalah kan ayat dan cuba-cuba asis iaitu Ish. Main game pun benda faedah juga tau. Kalau kita dengar, memang ayat ni macam biasa je Kalau orang guna dalam perjalanan lain Tapi, kalau kita tengok dari sudut sintaktik Ini sebenarnya beberapa kesalahan Pada kita guna ayat uh, Pertama, dalam ayat ini Bahagian My Game tu Ia berusia sebagai subjek Dan kalau benda berfaedah juga Ialah predikat Tapi, masalahnya Antara dua bahagian ni, tak ada pun kata memberi Seperti ialah atau adalah. Jadi struktur ayat ini tak lengkap dan tak dramatis kalau ikut kata bahasa baku. Contohnya kalau nak betulkan ayat ini boleh jadi main permainan pun benda yang berfaedah juga. Bila tambah ialah ayat tu terus nampak lengkap dan betul dari segi struktur. Selain itu Kataan game dan tahun ini sebenarnya bukan bahasa baku. Game sepatutnya digantikan kepada permainan dan tahu itu dengan tahu kesimpulannya kesalahan si taksis dalam ayat ini ialah sebab tiada kata meri guna kata yang tidak baku dan susunan ayat yang tidak letak tapi kalau dalam kekapan santai ayat asal ini masih boleh terima bunyi dan lebih teruk. walau bagaimanapun dalam cerita kanak-kanak ini kataan uh, ayat-ayat seperti begini tidak dapat tidak boleh digunakan kerana ia dapat mengenali minda-minda kanak-kanak serta cara percakapan kanak-kanak. Dalam masa yang sama, kanak-kanak akan menggunakan bahasa Melayu yang salah dan tidak menggunakan kata bahasa yang tepat Eh, tapi kan, aku ada yeah. juga. Yeah. Tadi, ada juga ayat yang salah. Masa aku tengok. Hmm, kat mana tu? Ada ayat tu dia cakap, ni apa halak ni? Din. apa yang salah tu? <laughs> yang okay, salah? Kau jom. kau pun Din. Eh, bukan. <laughs> bukan dia cinta, dia cinta. Kau tengok cinta, apa cita. yang salah? Jom, jom, jom. Hmm, ni apa hal pula ni Din? Uh, kau ah uh, uh. Baik. Kesalahan kedua yang saya jumpa dalam cerita kacau ni pula adalah ayat dia ni apa halak ni Din? Okey. Selepas saya membuat analisis uh, tentang kesalahan bahasa dan ejaan saya mendapati bahawa dalam ayat ini, kesalahan pertama dalam perkataan ini iaitu kesalahan ejaan. Ah, uh, ni merupakan bahasa tidak baku. Perkataan ini ialah bentuk singkatan daripada perkataan ini. Dalam bahasa Melayu standard, setiap perkataan mesti dieja dengan lengkap kecuali dalam laras tidak formal seperti dalam leraan, ah, uh, mesej ringkas atau dalam filem. Oleh itu, bentuk baku dan betul ialah ini Saya cuba bagi contoh ayat yang lain Contoh, ni buku saya Salah, yang betulnya ini buku saya Okey, kesalahan yang kedua pula Apa hal? Apa hal merupakan kesalahan tata bahasa dan ejaan kerana apa hal ialah bentuk penggabungan tidak baku antara dua perkataan antara perkataan apa dan perkataan hal. Dalam tata bahasa Melayu yang baku, dua perkataan ini mesti dipisahkan untuk mengekalkan maksud dan bentuk yang betul. Contohnya, contoh yang salah dulu saya bagi, apa hal kamu lambat? Apa hal itu dah ya, digabungkan dalam satu perkataan ya, dan menjadikan ianya salah. Yang betulnya, apa hal kamu lambat? Ha, sebenarnya, dia perlu dipecahkan menjadi dua perkataan Baik, kesalahan ketiga adalah lak. Lak merupakan kesalahan ejaan dan penggunaan laras bahasa yang salah. Lak ialah bentuk ringkas percakapan bagi perkataan pula. Dalam bahasa Melayu baku, perkataan pula digunakan untuk menunjukkan tambahan maklumat atau perubahan situasi. Bentuk lak hanya sesuai digunakan dalam bahasa lisan yang tidak rasmi. Bukan tulisan rasmi atau karangan. So, contoh, Dialog antara kita nak bercakap dengan kawan ke Dengan siapalah yang urusan tidak rasmi Contoh yang salah bagi perkataan ini adalah Dia datang lambat lah Sebenarnya yang betulnya dia datang lambat pula Baik, struktur ayat Ini merupakan struktur ayat yang tidak lengkap bagi ayat ini Kerana ayat asal terdiri daripada kata tunjuk ni Kata tanya apa hal dan kata nama dia tanpa sebarang kata kerja atau predikat yang lengkap. Dalam bahasa Melayu baku, ayat lengkap sekurang-kurangnya mempunyai subjek dan predikat. Walaupun dalam percakapan, suatu sebegini biasa digunakan untuk Mengapresi eh, Mengekspresikan kejutan atau kemarahan. Dalam konteks terhadap bahasa rasmi, ia dianggap ayat yang tidak lengkap. Baik, saya ingin mengetahui struktur lengkap yang betul Ini yang betul Ini apa hal pula din? Ini merupakan uh, subjek dan predikat dalam ayat ini adalah apa hal pula Atau boleh juga dibina semula dengan maksud yang lebih jelas Apa hal pula dengan kamu din? Subjek dalam ayat ini adalah kamu dan predikat dalam ayat ini adalah apa hal pula jadi, ayat yang betul bagi uh, kesalahan ayat ini adalah Ini apa hal pula, Din? Ataupun, apa hal pula dengan kamu, Din? Baiklah, kawan-kawan Sebenarnya, bila kita tengok balik video uh, yang kita Ataupun kami analisis tadi Banyak juga kesalahan uh, yang kita tak sedar Selalu digunakan, ha, betul tak? Jadi, kadang-kadang sebab dah terbiasa kita dengar menyebabkan perkara tersebut dianggap betul. Betul ke? Betul. Dia? Tu. Sebab hmm. tu penting untuk kita sedar bahawa bahasa yang kita guna setiap hari ni hmm. terutama dalam media sosial ataupun kadungan kanak-kanak boleh mempengaruhi cara mereka bercakap. Hmm. Dan juga menulis. Hmm. Kalau ayat salah, mereka pun akan ikut. Betul. Sebab sebagai penutur jati bahasa Melayu, tanggungjawab kita bukan sekadar nak faham maksud je, tapi juga kita kena faham ayat sesuatu yang gramatis Selama kecil pun kadang-kadang boleh ubah masuk ayat Ya benar sekali Contohnya lah kalau ayat presi dan ayat, aktif digunakan dengan salah Maksudnya kadang-kadang boleh -kadang terpesong ha, Menyebabkan kanak-kanak ni terpengaruh lah ha, Jadi betul. penting untuk kita ni biasakan diri dengan tata bahasa yang betul ya, Tidak kira betul. lah semasa percakapan harian ke hmm semasa pembentangan dalam kelas ke apatah lagi apabila melakukan tugasan-tugasan seperti yang telah kita laksanakan pada hari ini. Sebenarnya tak salah kita guna bahasa lain ni tapi hmm. yang penting kita jangan sampai lupakan bahasa sendiri. Bahasa Melayu ni bukan sekadar cara untuk bercakap yeah. tapi identiti kita sebagai rakyat Malaysia. Yeah. Bila kita guna bahasa Melayu dengan betul kita sebenarnya sedang menunjukkan rasa bangga dan hormat pada bahasa sendiri. Jadi, lepas ni, cubakanlah biasakan hmm. diri tulis dan cakap dalam bahasa Melayu yang betul. Tak perlu terlalu skema Tapi biarlah sedap didengar dan mudah difahami. Ingat ya, bahasa kita ini warisan yang sangat bernilai. Kita selalu, kalau kita, kalau bukan kita, siapa lagi yang nak guna bahasa Melayu ni? Betul, betul, betul. Baik, bagi saya pula, kenapa kita perlu tekankan penggunaan bahasa Melayu yang betul? Kerana bahasa Melayu ni bukan sekadar bahasa kan? Bahasa Melayu ni lambang siapa kita? Akar kita dan maruah bangsa kita. Jadi, marilah kita sama-sama hidupkan semangat semula. Mencintai bahasa sendiri. Macam pepatah kata lah. Bahasa kan jiwa bangsa. Ya, Kalau jiwa tu kuat, bahasa tu pun akan terus hidup. Ya, ya. Dahlah, Jadi itu sahaja daripada kumpulan kami tentang analisis hmm. mengenai dalam video kacang hmm. tersebut. Jadi, penggunaan bahasa ini amat penting dalam masyarakat kerana bahasa ini adalah jiwa bahasa di mana jika tiada bahasa, runtuhlah bahasa. Baik, bahasa ini juga penting kerana... eh, penggunaan bahasa yang betul ini juga penting kerana ia adalah satu proses penerimaan bahasa. Jadi, jika kanak-kanak menerima bahasa yang salah maka dia akan menggunakan bahasa yang salah untuk jangka masa yang panjang. Baiklah, itu sahaja daripada kami Pergi berlayar ke Gunung Tinggi Itu sahaja, jumpa lagi